Okay, update sikit. Malam ni kita projek nak repair meter. Okay, kalau perasan, saya punya mileage bawah ni 0000. Bila saya reset, mileage ni tak berjalan. Tapi jarum ni semua berjalan. Okay. Apa yang saya buat, saya perlu buat, saya kena jack tayar belakang dulu. Okay, saya kena naikkan bagi habis dulu. Okay, setinggi yang boleh lah. Setinggi yang boleh. Okay, lepas tu saya kena jack. Saya masuk jack, saya kena jack bagi tayar terangkat lah. Tayar boleh pusing. Wah, tayar boleh pusing. Okay, sekejap kita test masuk gear. Okay, kita try masuk gear. Okay, dia nampak tak? Mileage speed meter jalan. Tapi mileage tu tak jalan. Okay, sekejap kita akan operate meter pula. Dah cabut meter. Okey, yang penting kita nak keluarkan kilometer ni. Okey, kita dah cabut. Sekejap kita akan keluarkan dia punya board dia. Okey, bila dah keluar macam ni, kita check komponen yang mana rosak, sekejap kita tukar. Okay, bismillahirrahmanirrahim, kita cuba tengok. Okay, alhamdulillah, mileage sudah berjalan. Nampak dah dia naik 1, 2. Alhamdulillah, dah boleh pasang-pasang balik. Okay. Break. Okay.